dalam sindiket ini, dalam modus operandi sindiket ini, awak merasakan bukanlah satu kerugian yang besar pun kalau diorang skam awak hanya bayar RM15 tadi, awak dengar. Sebenarnya, untuk makluman awak, pembayaran awal yang paling penting mereka perlukan. Mereka boleh letak RM5 untuk pancing awak. Mereka boleh letak RM10, boleh letak RM15, boleh letak RM30. Biasanya mereka akan letak amount yang rendah. Supaya anda fikir tak apa, rendah je kan. Boleh je bayar, kalau dia nak scam pun rugi setakat berapa je. Silap ya, sebenarnya silap. Sebenarnya mereka memang hendak awak buat bayaran. Proses bayaran itu penting bagi mereka. Tak kisahlah RM15 ke RM20 ke RM30. Kerana ketika anda membuat bayaran di dalam laman web yang disediakan oleh mereka, ingat laman web tu nampak real, laman web tu nampak benar, laman web tu nampak betul, nampak segala sistem, segala kod, satu kotak-kotak apa semua, link-link yang tekan, Maybank apa, apa bank-bank apa semua tekan kan, masuklah segala butiran, nampak memang sebiji real. Sebenarnya itulah laman web yang disediakan oleh scammer ini untuk memperdaya anda, yang mana bila anda tekan pada laman web tersebut, sebenarnya anda telah menyerahkan maklumat butiran perbankan anda kepada mereka. Mereka berada di sebalik atau di belakang laman web tersebut. Ingat diorang berada di belakang laman web tersebut, melihat bank apa, account number, detail apa awak isi, semua mereka sedang lihat. Di situlah punca sebenar bagaimana akaun anda telah berjaya diambil alih oleh skamer ini. Sebab setelah mereka terima maklumat butiran perbankan awak, mereka akan cuba masuk sendiri dengan menggunakan device mereka, handphone mereka, sistem mereka untuk masuk. Dan apabila mereka masuk, yang mereka dapat maklumat-maklumat awak tu mereka gunakan untuk masuk akaun awak, awak akan terfikir tak boleh nak buat kalau selagi TAC number, OTP number, segala apa-apa number, segala apa signal atau mesej daripada bank, mereka takkan terima. Awak silap. Ingat tak saya cakap tadi, di awal-awal tadi saya dah bagi tahu, bila awak tekan link, diorang dah berjaya mengambil alih akaun awak atau mengambil alih handphone awak. So pada ketika mereka masuk ke dalam bank akaun awak, kemudian bila mereka nak membuat transaksi, perlu ada mesej daripada notification daripada bank. Dan hasil daripada pencerobohan yang skamer ini masuk pada peringkat awal tadi, dia boleh baca kan semua kan, tadi saya cakap boleh baca mesej, boleh lihat apa semua. Pada ketika itu mereka menerima mesej yang dihantar yang merupakan kunci untuk memasuki akaun bank awak. Tak kisahlah TAC number ke OTP number ke. Dan mereka gunakan mesej yang mereka dapat baca. Awak tak dapat baca, mereka dapat baca sebab mereka dah berjaya masuk dalam iPhone awak awal-awal tadi. Mereka gunakan mesej yang mereka terima itu masuk sebagai awak di dalam akaun bank awak. Dan akhirnya mereka akan mengeluarkan semua duit awak, membuat pindahan dengan segera ke dalam mana-mana akaun atau mana-mana tempat lain. Macam tu tau. Itu pancing. Lepas tu nak bayar tu FPS kan. Kita guna FPS kan. Okey. Lepas tu bila dah masuk dekat situ, tekanlah Maybank. Macam biasalah nak bayar kan, buat pembayaran tekan Maybank, lepas tu masukkan username, masukkan password macam tu. Lepas tu gini password. Time tu mungkin Tasha tak perasan. Tengok tadi saya cakap apa? Sedikit ni akan menghantar satu laman web yang seolah-olah real. Dan dia minta apa? Dengar tak tadi mangsa cakap apa? Dia minta username, dia minta password. Itu sebab Bank Negara Malaysia dan juga PDRM dah menasihatkan semua orang. Semua orang, awak pastikan awak hebahkan ni pesanan ni. Semua orang tidak dibenarkan untuk menyerahkan maklumat perbankan online seperti username, password, TAC number, OTP number dan sebagainya. Kita dah nasihat, kita dah pesan banyak kali. Tak ada siapa pun boleh minta awak punya password dan username. Tak ada siapa pun. Tak kisahlah awak nak buat bayaran ke, awak nak buat apa ke.